Hadis 244. Wa'an Abi Darda radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Man hafiza 10 ayatin min awal suratul Kahf usima min ad-dajjal. Kan? Nabi SAW bersabda, barang daripada Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menghafal 10 ayat daripada surah Al-Kahfi, maka pasti ia dilindungi daripada kejahatan Dajjal. Okey. Ini alang-alang kita dah bicara mengenai apa nama? Banyak orang bercara mengenai tentang akhir zaman ya. Tanda-tanda kecil akhir zaman semua dah berlaku dah. Ulama Islam satu dunia menyebut kita cuma menanti tanda-tanda besar hari kiamat saja. Tanda besar kiamat ada 10. Dia bermula dengan lahir atau zahirnya Imam Mahdi. Dia Imam Mahdi, kemudian Dajjal, kemudian Nabi Isa. Itu figura akhir zaman kita panggil eh? Ada 3 figura akhir zaman. Dajjal, Imam Mahdi dulu. Imam Mahdi, Dajjal, kemudian Nabi Isa. Okey. Jadi Dajjal ni dia punya sihir memang luar biasa. Dia ni memang bahasa mudah nak faham, bahasa kitab dia sihir lah. Ha, sihir. Sebab itu kuat mana iman kita, jangan bercita-cita nak jumpa. Kalau berjumpa, bertawakallah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kata aku hebatkan nak jumpa, jangan. Kita tak mampu eh. Ha, belum tentu kita mampu keimanan kita tu. Ha, macam contohlah kan, katakanlah dia jumpa kita, dia kata, makcik sedih nampak jalan berdengkut tu kan, kaki sakit makcik kan? Haa, jal 5 tahun dah jal. Pak dan muda dah jal, panggil jal. Ha, makcik, kiri lah makcik, saya buat lutut makcik macam orang muda makcik. Ui, jalan dan cantik macam budak muda, nak tak makcik? Iya ke Jal? Iya cik. Tak percaya saya boleh buat cik. Tapi makcik ikutlah saya. Dia pun buat cantik, sihat. Kalau tak iya, susah tau. Kalau tak iya, lepas tu jangan bercita-cita nak jumpa. Jadi salah satunya apa? Salah satunya adalah dengan kita menghafal ataupun membaca surah Kahfi ayat 1-10. Surah Kahfi ayat 1-10 ni dia tak banyak tau. Dia satu muka surat suku je. Satu muka surat suku je. Jadi maknanya berusahalah untuk menghafal dia. Kan? Usaha untuk hafal dia, dan dia ada kelebihan-kelebihan. Tak ada kelebihan surah Kahfi lah. So kalau kita ni tak hafal, boleh baca lah. Letakkanlah dekat bilik cermin tu satu, putus setiapkan lah eh. Dekat kereta satu, boring-boring tengah jam, bacalah surah Kahfi. Ni boring-boring tengah jam kan, marah laki apa kan, abang ni dah tahu tempat sini jam jalan lagi sini, bimbing dekat laki, kesian kat laki kan. Oh, laki ni kesian tau. Waktu muda kena bimbing, waktu tua kena jerit, telinga dah tak dengar, jerit kena jerit abang. Kesian kat laki. Saya kan dekat tepi ofis saya tu ada restoran kan. Kadang-kadang petang-petang habis kerja, saya sukalah minum-minum kat situ kadang. Dengan pakcik-pakcik, kopi ni, saya suka menyapa lah. Saya kata, oi, selalu nampak minum kat sini. Bang kali sedap dia tarik dia kan. Tiba-tiba dia melihat saya dengan muka yang penuh beremosi. Tak adalah ustaz, umum macam sekarang ni minta air pun kena marah. Sialan. Kadang-kadang belum minta apa-apa dia kena warning dulu eh. Abang jangan minta apa-apa, saya penat lagi ni. Nak ambil sendiri. Sialan lagi. Nak buat macam mana bang? Okey, sabar jelah nak buat macam mana kan.